Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum saya memulakan cerita kita pada kali ini, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda pastinya tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Sebelum apa-apa, saya nak beritahu sekarang ni dah habis kuarantin. Saya kini berada di atas kapal pula untuk beberapa episod yang akan datang. Makanya saya akan bersiaran dari sini. Inilah sebenarnya situasi tempat kerja saya, tugas dalam hospital yang berada di atas kapal untuk menjaga kesihatan dan keselamatan anak-anak kapal, insya-Allah. Baik, minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang Gusti tersohor, terkemuka dan juga antara yang menjadi trendsetter dalam sejarah Gusti profesional. Seorang bintang Gusti bertopeng yang tidak perlu diperkenalkan lagi, tidak lain dan tidak bukan Rey Mysterio. Jom ikut saya, kita membedah kisah Rey Mysterio. Rey Mysterio merupakan seorang penggusti bertopeng yang dianggap paling menonjol dan berjaya dalam sejarah Gusti profesional. Walaupun bertubuh kecil dengan ketinggian 1.68 meter dan berat badan hanya 79 kg, Mysterio mampu mendepani cabaran daripada mana-mana penggusti yang lebih besar daripada dirinya. Kerana itulah Mysterio digelarkan sebagai The Biggest Little Man di WWE. Bertanggungjawab memperkenalkan gaya Gusti Lucha Libre di Amerika Syarikat, Mysterio telah menggapai banyak kejayaan yang sangat mengagumkan. Beliau telah memegang kejuaraan Cruiserweight WCW sebanyak 5 kali dan juara beregu WCW pula sebanyak 3 kali. Manakala di WWE, Mysterio terus membuktikan keunggulannya dengan memenangi kejuaraan Cruiserweight WWE sebanyak 3 kali, kejuaraan antara benua, kejuaraan Amerika Syarikat WWE sebanyak 2 kali dan kejuaraan beregu WWE sebanyak 5 kali. Paling membanggakan, memenangi kejuaraan heavyweight dunia WWE sebanyak 2 kali dan sempat memegang kejuaraan WWE sekali. Kesemua gelaran yang disandangnya itu melayakkannya untuk bergelar juara Triple Crown dan juara Grand Slam ke-21 dalam sejarah WWE. Rey Mysterio atau nama sebenarnya Oscar Gutierrez lahir pada 11 Disember 1974 di Chula Vista, California. Bapa saudaranya merupakan seorang penggusti bertopeng legenda yang turut menggunakan nama Rey Mysterio, selalu menghabiskan masa bersama Oscar ketika masih kecil, sementara pakciknya itu tidak mempunyai anak. Oleh kerana Oscar ni rapat dan jarang berenggang dengan pakciknya itu, maka beliau telah terdedah kepada sukan Gusti Lucha Libre sejak di awal usia dan mula serius berlatih Gusti dengan pakciknya itu seawal usia 14 tahun. Pelbagai ilmu Gusti telah dicurahkan oleh pakciknya, termasuk macam-macam trik dan bagaimana untuk menghasilkan aksi-aksi mendebarkan di dalam gelanggang. Setelah tamat latihan dan yakin untuk bergusti di halayak ramai, Oscar membuat kemunculan Gusti pertamanya pada 30 April 1989. Ketika itu, beliau telah bergusti di sebuah gereja di Tijuana, Bahia, Mexico yang terletak di sempadan Mexico. Melalui pakciknya, Oscar telah mempelajari gaya Gusti terbang tinggi dan akrobatik yang amat mengagumkan dan menjadi trademarknya waktu itu. Di awal pembabitannya, beliau telah menggunakan nama gelanggang seperti La Lagartija Verde atau maksudnya The Green Lizard dan Colibri atau Hummingbird. Walaupun begitu, Oscar terpaksa meyakinkan pakciknya untuk meneruskan legasi pakciknya itu. Sampailah satu ketika, pakciknya itu merasakan yang Oscar benar-benar telah bersedia dan memberikan keizinan kepada Oscar untuk menggunakan nama Rey Mysterio Jr. sebagai nama gelanggangnya, sekaligus meneruskan legasi pakciknya Rey Mysterio Sr. Dari tahun 1992 hingga 1995, Rey Mysterio Jr. terus membina asas yang kukuh sebagai penggusti bertopeng yang disegani apabila bergusti di promotion popular Mexico, iaitu Asistencia Accesoria y Administración atau AAA. Wih, berbelit lidah saya nak menyebutnya. Di sinilah beliau sempat bersengketa dengan seorang lagi penggusti bertopeng muda yang tidak kurang hebatnya, iaitu Juventud Guerrera.
Mysterio menandatangani kontrak dengan promotion kendalian Paul Heyman iaitu Extreme Championship Wrestling ECW pada tahun 1995. Beliau membuat kemunculan sulung pada bulan September di acara Gangsters Paradise dengan mengalahkan Psychosis yang juga buat penampilan pertama ECW ketika itu. Perseteruan di antara kedua penggusti ini bermula sehingga tercetusnya beberapa siri perlawanan di antara mereka, termasuk perlawanan klasik 2 out of 3 Falls dan perlawanan Extreme Mexican Death Match. Mysterio juga mengulangi semula sengketanya dengan musuh ketatnya ketika di AAA iaitu Juventud Guerrera yang turut menyertai ECW pada awal tahun 1996 itu. Mysterio beraksi untuk ECW buat kali terakhir di acara Big Ass Extreme Bash pada bulan Mac 1996. Oleh kerana Mysterio berjaya membuktikan kehandalannya mempamerkan aksi-aksi bertenaga sepanjang bergusti di ECW, ia telah membuka mata banyak pihak seterusnya melamar Mysterio untuk beraksi di promotion mereka. Salah satunya adalah World Championship Wrestling WCW yang menawarkan kontrak menggiurkan, membuatkan Mysterio mengambil keputusan untuk meninggalkan ECW dan menyertai promotion kendalian Eric Bischoff tersebut. Mysterio membuat penampilan sulung WCW pada 16 Jun 1996 di acara The Great American Bash, mencabar Dean Malenko untuk kejuaraan Cruiserweight WCW yang berjaya dipertahankan oleh Malenko pada malam itu. Pada bulan Julai 1996 di acara Bash at the Beach, Ray mengalahkan musuh lamanya Psychosis dalam perlawanan bagi merebut tempat sebagai pencabar utama untuk kejuaraan Cruiserweight WCW. Malam berikutnya, pada 8 Julai di episod WCW Monday Nitro, Mysterio berjaya menewaskan Dean Malenko untuk memenangi kejuaraan Cruiserweight WCW pertamanya. Beliau terus mempertahankan kejuaraannya selama 3 bulan dengan mengenepikan cabaran daripada beberapa bintang Cruiserweight hebat lain seperti Ultimo Dragon, Dean Malenko dan Super Carlo sebelum kehilangan gelaran tersebut kepada Malenko di acara Halloween Havoc 1996. Pada tahun 1998, Eddie Guerrero telah membentuk sebuah kumpulan penggusti Mexico yang dikenali sebagai Latino World Order sebagai parodi kepada gagasan New World Order NWO yang mana ia disertai hampir kesemua penggusti Luchador WCW ketika itu. Mysterio terus menolak tawaran untuk menyertai LWO, seterusnya bersengketa dengan Eddie Guerrero dan anggota LWO. Namun, dia akhirnya terpaksa menyertai juga kumpulan itu setelah tewas kepada Eddie Guerrero. Pada tahun 1999, setelah gagasan NWO Hollywood dan NWO Wolfpack bergabung semula, mereka menuntut agar LWO dibubarkan. Mysterio enggan meninggalkan identiti LWO-nya dan akibatnya beliau telah diserang oleh NWO. Ini menyebabkan berlakunya perlawanan di acara Super Brawl 9 benda Mysterio dan rakan regunya Conan telah tewas dalam perlawanan rambut lawan topeng kepada Kevin Nash dan Scott Hall, memaksa Mysterio menanggalkan topengnya. Pasca perlawanan, Ray telah menelefon bapa saudaranya untuk memaklumkan hal tersebut. Mysterio secara terbuka telah menyatakan kekecewaannya kerana terpaksa menanggalkan topeng yang selama ini menjadi maruahnya sebagai Mas Luchador. Menurut Mysterio, saya sangat-sangat menentang. Saya tak fikir WCW memahami apa maksud topeng itu kepada saya, peminat dan juga keluarga saya. Itu adalah tindakan yang sangat kurang bijak bagi pihak mereka. Para peminat mahukan Rey Mysterio dengan topeng dan kehilangan topeng itu sangat menyakitkan saya. Ia juga mengecewakan kerana topeng itu ditanggalkan bukan melalui perlawanan tradisi sesama penggusti bertopeng. Sebaliknya, akibat daripada perlawanan biasa yang tidak membawa apa-apa maksud. Perkara yang sama turut berlaku kepada Juventud dan Psychosis dan secara psikologinya, saya rasa ia adalah tindakan yang tidak bertempat oleh Eric Bischoff. Saya juga fikir peminat memahami bahawa saya berada dalam satu kedudukan di mana saya tidak mempunyai pilihan. Saya terpaksa menanggalkan topeng atau kehilangan pekerjaan saya. Mysterio kemudian digelar sebagai Giant Killer dengan mengalahkan penggusti yang lebih bagak daripadanya seperti Kevin Nash, Bam Bam Bigelow dan Scott Norton. Walaupun Ray terlibat dalam beberapa perlawanan hebat dengan beberapa penggusti dalam kelas heavyweight, namun Ray tetap tidak diberikan kepercayaan untuk bergelar main eventer. Ini disebabkan Eric Bischoff hanya menggunakan bintang cruiserweights sebagai selingan dalam saingan bintang gusti mid-carder dan tidak diberikan peluang untuk masuk ke storyline utama dengan bintang-bintang main eventer WCW yang ada.
Pada pertengahan tahun 1999, Mysterio dan Conan bergabung dalam pasukan yang digelar sebagai No Limit Soldiers di bawah pimpinan Master P. Namun setelah Master P meninggalkan WCW, Mysterio membentuk satu trio bersama Eddie Guerrero dan Billy Kidman yang dikenali sebagai Filthy Animals. Seterusnya, memainkan karakter pengusti jahat dalam pasukan ini. Ini adalah satu-satunya karakter jahat yang pernah dibawa Mysterio sepanjang kariernya. Sepanjang berada dalam Filthy Animals, mereka sempat mengalahkan pasukan regu hebat lain seperti Harlem Heat dan Great Muta dan Vampiro untuk kejuaraan beregu WCW. Setelah WCW dibeli oleh WWE pada Mac 2001, Mysterio mula bergusti secara bebas di Mexico. Beliau membuat penampilan pertamanya di Consejo Mundial de Lucha Libre CMLL dan sekembalinya ke Amerika Syarikat beberapa bulan kemudian, beliau turut bergusti di promotion indie seperti IWA Mid-South, Excitement Wrestling Federation dan Heartland Wrestling Association. Mysterio juga berpeluang terbang ke Puerto Rico untuk bergusti di World Wrestling Council dan bergusti dengan Eddie atau Primo Colon dalam kejuaraan Heavyweight Junior WWC pada awal tahun 2002. Pada bulan Jun 2002, Mysterio secara rasmi menandatangani kontrak dengan WWE dan beberapa video acah bagi mempromosikan ketibaannya mula ditayangkan. Nama hujung Junior juga digugurkan dari namanya dan hanya dikenali sebagai Rey Mysterio. Mysterio kembali menjarung topengnya ketika menyertai WWE waktu itu. Mysterio membuat penampilan sulung WWE di episod SmackDown pada 25 Julai 2002 sebagai bintang suka ramai dalam perlawanan menentang Chavo Guerrero yang dimenangi Mysterio malam itu. Beliau kemudian memulakan perseteruan dengan Kurt Angle yang kemuncaknya berlangsung di acara SummerSlam 2002 yang dimenangi Angle setelah memaksa Mysterio tunduk pada kunci pergelangan kaki berbisa Angle iaitu ankle lock. Rey kemudian membentuk pasukan beregu dengan Edge apabila kedua mereka mengambil bahagian dalam kejohanan untuk menamakan juara baharu WWE Tag Team Championship yang khas untuk jenama SmackDown. Malangnya, mereka tewas kepada Kurt Angle dan Chris Benoit di final kejohanan di acara No Mercy 2002. Namun menariknya, perlawanan itu dipilih sebagai Match of the Year oleh Wrestling Observer Newsletter. Selepas mereka gagal merangkul gelaran beregu, Mysterio dan Edge mengalahkan Los Guerreros dalam perlawanan penentuan pencabar utama kejuaraan beregu pada episod SmackDown 24 Oktober. 2 minggu kemudian di episod SmackDown pada 7 November 2002, Mysterio dan Edge mengalahkan Angle dan Benoit dalam perlawanan 2 out of 3 falls. Seterusnya memenangi kejuaraan beregu WWE. Mereka tidak lama kemudian terlepas kejuaraan itu kepada Los Guerreros dalam perlawanan penyingkiran 3 penjuru yang turut melibatkan bekas juara Angle dan Benoit di acara Survivor Series 2002. Tidak lama selepas kekalahan itu, Mysterio dan Edge berpisah dan membawa haluan masing-masing. Pada tarikh 6 Mac 2003 di acara SmackDown, Mysterio mengalahkan Tajiri dan Jenny Noble dalam perlawanan 3 penjuru untuk memperoleh tempat sebagai pencabar utama kejuaraan Cruiserweight WWE di acara WrestleMania 19. Rey mencabar penyandang juara Matt Hardy untuk merebut gelaran tersebut tetapi gagal melaksanakan misinya setelah Shannon Moore masuk campur mengganggu perlawanan. Namun Rey Mysterio tidak mudah berputus asa apabila di episod SmackDown pada 22 Mei 2003, Mysterio berjaya mengenepikan cabaran daripada Shannon Moore dan Crash Holly dalam perlawanan penyingkiran handicap untuk mendapatkan kembali hak sebagai pesaing nombor 1 untuk gelaran Cruiserweight, dan Rey akhirnya berjaya mengalahkan Matt Hardy untuk memenangi kejuaraan Cruiserweight yang juga merupakan kejuaraan perseorangan pertamanya di WWE di episod SmackDown pada 5 Jun 2003. Mysterio kemudian bekerjasama dengan Eddie Guerrero untuk merebut kejuaraan beregu WWE daripada Basham Brothers di acara No Way Out 2005. Namun kerjasama ini tidak bertahan lama apabila pasca perlawanan sesama mereka di acara WrestleMania 21 menjadi titik tolak permulaan konfrontasi mereka. Ia dapat dilihat apabila pada satu ketika Eddie Guerrero telah meninggalkan Mysterio keseorangan dalam perlawanan menentang MNM dan membelasah Rey Mysterio tanpa belas kasihan selepas itu. Kemudian pasca satu perlawanan menentang Chavo Guerrero, Eddie telah memukul Mysterio demi mengekspresikan kekecewaannya selama ini kerana gagal untuk mengalahkan Mysterio. Eddie dan Mysterio terus berseteru dengan Eddie mengancam
akan mendedahkan satu rahsia yang dirinya dan Mysterio sebenarnya berkongsi satu perkara besar yang melibatkan anak lelaki Rey Mysterio, iaitu Dominic. Eddie kemudian mendakwa yang dirinya adalah bapa kandung Dominic. Mengikut ceritanya, Eddie telah mengalami kesempitan hidup di zaman mudanya dan menghadapi masalah untuk menyara keluarganya waktu itu. Oleh yang demikian, Eddie telah menyerahkan Dominic yang masih bayi untuk dijaga oleh Rey dan isterinya Angie untuk dibesarkan. Di minggu-minggu berikutnya, Eddie mengancam akan mengambil kembali hak penjagaan Dominic, menyusun atur dokumen hak penjagaan dan kemudian meminta peguamnya menyerahkan dokumen itu kepada Rey Mysterio. Di acara SummerSlam 2005, Rey Mysterio berjaya menumpaskan Eddie Guerrero dalam perlawanan bertangga dengan hak penjagaan Dominic menjadi taruhan. Perseteruan mereka menemui titik noktah apabila Eddie Guerrero memperoleh kemenangan ke atas Mysterio dalam perlawanan sangkar besi di episod SmackDown bertarikh 9 September 2005. Eddie tidak lama kemudian kembali bertukar watak menjadi baik dan tidak lagi bermusuhan dengan Rey Mysterio. Malangnya, perubahan watak Eddie itu ibarat petanda apabila pada 13 November 2005, Eddie Guerrero ditemui mati di bilik hotelnya di Minneapolis, Minnesota. Pada hari yang sama, ketika siaran WWE Super Show yang menyaksikan gabungan acara Raw dan SmackDown, Mysterio telah memberikan ucapan yang amat emosional tentang Eddie Guerrero dan sebagai menunjukkan rasa hormat, Rey telah menanggalkan topengnya, namun peminat masih tak dapat nak melihat wajahnya. Mysterio kemudian menewaskan Shawn Michaels dalam perlawanan Raw menentang SmackDown pada malam itu. Pasca perlawanan, Michaels dan Mysterio berpelukan di gelanggang dan Mysterio menunjuk ke langit, menangis keharuan selajur memberikan penghargaan kepada sahabat baik merangkap mentornya Eddie Guerrero. Mysterio kemudian mengambil bahagian dalam acara utama Survivor Series 2005 sebagai sebahagian daripada ahli tim SmackDown bersama Randy Orton, Bobby Lashley, Batista dan John Bradshaw Layfield yang mengalahkan tim Raw yang membariskan Shawn Michaels, Kane, Big Show, Carlito dan Chris Masters. Selepas Survivor Series, Mysterio memulakan perseteruan dengan Big Show kerana Mysterio telah menyingkirkan Big Show di Survivor Series. Mysterio kemudian menghadapi Big Show dalam perlawanan yang disebut sebagai David vs Goliath. Namun perlawanan itu berakhir sebagai no contest apabila rakan pasukan beregu Big Show Kane campur tangan dalam perlawanan itu. Pertemuan antara Rey Mysterio dengan Big Show ini pernah dijadikan topik motivasi yang disampaikan oleh pakar motivasi terkenal Dr. H.M. Tuah Iskandar. Menurutnya, keberanian dan kecekalan Mysterio yang sanggup berhadapan dengan Big Show yang jauh lebih besar daripadanya patut dijadikan iktibar dan pembangkit semangat kepada kita untuk tidak mudah menyerah kalah dalam mendepani segala ujian dan cabaran dalam hidup ini. Satu tamsilan motivasi yang amat menarik. Mysterio adalah peserta kedua dalam perlawanan Royal Rumble 2006. Beliau memenangi perlawanan dan memperoleh kelayakan sebagai pencabar utama kejuaraan di WWE dengan berjaya menyingkirkan Randy Orton. Rey telah bertahan selama 62 minit, mencipta rekod sebagai peserta paling lama dalam perlawanan Royal Rumble. Orton kemudian mendesaknya untuk meletakkan tempat sebagai pencabar utama itu sebagai taruhan di acara No Way Out. Dalam perjalanan menuju ke acara No Way Out, Orton telah membuat beberapa komen yang mengguris hati tentang mendiang Eddie Guerrero dalam promo-promonya. Ramai peminat merasakan apa yang disampaikan oleh Orton itu tidak sepatutnya berlaku dan ia ibarat penghinaan kepada mendiang Eddie Guerrero. Orton namun begitu beroleh kemenangan di No Way Out selajur merampas kelayakan yang sepatutnya dimiliki oleh Mysterio untuk merebut kejuaraan heavyweight dunia di WrestleMania 22. Pengurus besar SmackDown Theodore Long kemudian menambah Mysterio ke dalam perlawanan untuk merebut gelaran dunia itu di WrestleMania, menjadikannya perlawanan bertukar menjadi 3 penjuru antara Orton, Mysterio dan juara ketika itu Kurt Angle. Di WrestleMania, Mysterio berjaya melakukan tindakan pin ke atas Orton dan seterusnya dinobatkan sebagai juara heavyweight dunia yang baharu. Pada edisi SmackDown berikutnya pasca Mania, Mysterio yang dianggap sebagai juara underdog berjaya mempertahankan kejuaraannya dengan sekali lagi menewaskan Randy Orton. Mysterio terus mengekalkan gelarannya dalam perlawanan ulangan WrestleMania dengan menumpaskan Kurt Angle 3 minggu kemudian juga di acara SmackDown. Oleh kerana berat badan Mysterio yang tidak berada dalam kategori heavyweight,
maka gelaran juara heavyweight dunia ketika itu ditukar kepada hanya juara dunia sahaja untuk sementara waktu bagi menyantuni Mysterio yang bergelar juara tertinggi di SmackDown pada waktu itu. Rey Mysterio juga sempat bergelar juara WWE sekali pada tahun 2011 ketika dimasukkan ke jenama Raw dalam WWE Draft pada tahun tersebut. Satu ketika, kejuaraan WWE telah dikosongkan dan Mysterio telah bertemu The Miz di perlawanan akhir selajur memenangi kejuaraan WWE itu buat kali pertama. Sayang sekali, Mysterio hanya sempat bergelar juara hanya untuk tempoh tak sampai 2 jam apabila terlepas kejuaraan itu kepada John Cena di penghujung acara Raw malam tersebut. Pada 7 April 2015, setelah tewas kepada Bad News Barrett di acara Raw, Mysterio memilih untuk berehat seketika susulan mengalami kecederaan pergelangan tangan waktu itu. Semasa dalam tempoh bercuti itu, dilaporkan yang Mysterio ingin meninggalkan WWE, tetapi WWE pula telah memperbaharui kontraknya tanpa persetujuannya. Walaupun kontraknya telah diperbaharui, namun Mysterio memilih untuk tidak muncul dalam mana-mana program WWE. Sebaliknya, membuat satu promo untuk acara Triple Mania dan juga membuat penampilan istimewa di Lucha Underground. Antara itu, pada 26 Februari 2015, WWE secara rasmi mengumumkan bahawa kontrak Mysterio telah ditamatkan sekaligus mengakhiri tempoh hampir 13 tahun Mysterio dengan syarikat Gusti utama dunia itu. Pada 3 Mac 2015, 5 hari setelah dilepaskan dari WWE, diumumkan bahawa Mysterio telah bersetuju untuk bekerja di Lucha Libre AAA Worldwide untuk pertama kalinya sejak tahun 1995. Beliau membuat pengembalian di acara bayaran tonton Ready Race 2015. Mysterio berpasangan dengan Mr. Ziz atau lebih dikenali sebagai Sin Cara di WWE untuk mengalahkan pasukan Los Perros del Mal dengan El Hijo del Perro Aguayo dan Pentagon Jr. dan Mysterio berjaya melakukan tindakan pin. Perlawanan ini begitu diingati kerana berlaku insiden kematian ahli Gusti Perro Aguayo Jr. di gelanggang berikutan satu drop kick daripada Mysterio. Mysterio telah melakukan tendangan drop kick ke belakang Perro menyebabkan Perro terjatuh ke tali kedua. Rey kemudian bersiap sedia untuk melancarkan gerakan signaturenya 619, tendangan libas 180 darjahnya tepat ke muka pihak lawan. Mysterio melihat bahawa ada sesuatu yang tak kena kerana Perro tiba-tiba lemah, tidak berdaya. Ahli Gusti yang lain meneruskan perlawanan sambil pasukan perubatan datang dan memeriksa Perro. Mereka dengan segera menyelesaikan perlawanan setelah menyedari bahawa sesuatu yang serius telah berlaku. Pengadil, ahli Gusti dan kaki tangan di belakang tabir bergegas masuk ke arena dan membawa Perro keluar menggunakan sebuah papan lapis. Perro kemudian disahkan meninggal dunia oleh doktor pada malam itu. Kematiannya kemudian diumumkan secara rasmi sebagai kematian mengejut akibat serangan jantung. Mujur, Mysterio tidak dikenakan sebarang pertuduhan dalam insiden tersebut. Kalau tak, masa. Pada 12 Disember 2015, Rey Mysterio telah menandatangani kontrak dengan Lucha Underground, sebuah promotion Gusti yang berkonsepkan seperti sebuah rancangan reality TV. Di promotion yang menampilkan perlawanan Gusti berkonsepkan Lucha Libre, Mysterio telah berentap dengan ramai bintang Gusti hebat seperti Prince Puma, Johnny Mundo, Matanza dan tidak dilupakan sahabat lamanya Chavo Guerrero Jr. Rey Mysterio juga sempat beraksi di New Japan Pro Wrestling NJPW pada 9 Jun 2018 dalam acara Dominion 69 yang berlangsung di Osaka Joe Hall. Mysterio bekerjasama dengan Jushin Thunder Liger dan Hiroshi Tanahashi namun tewas kepada pasukan Bullet Club iaitu Cody, Marty Scurll dan Adam Page. Pada 28 Januari 2018 di acara Royal Rumble, Mysterio membuat penampilan mengejut dengan masuk sebagai peserta kejutan di nombor ke-27 dalam perlawanan Royal Rumble dan berjaya menyingkirkan Adam Cole sebelum kemudian disingkirkan oleh Finn Balor. Di acara Greatest Royal Rumble pada 27 April 2018, Mysterio sekali lagi mengambil bahagian dalam perlawanan Royal Rumble yang melibatkan 50 orang bintang Gusti WWE tapi disingkirkan oleh Baron Corbin. Pada 19 September 2018, akhirnya disahkan yang Mysterio telah menandatangani kontrak selama 2 tahun dengan WWE. Sehingga kini, Rey Mysterio masih aktif bergusti di WWE walaupun telah menjangkau usia 46 tahun bersama dengan anaknya Dominic yang kini telah dewasa dan menginjak ke usia 24 tahun. Rey dilihat cuba menonjolkan anaknya itu sebagai penyambung legasinya di pentas gusti terutamanya WWE. Gandingan serasi bapa dan anak itu akhirnya membuahkan hasil
apabila mereka berjaya menewaskan Dolph Ziggler dan Bobby Roode di acara WrestleMania Backlash pada 17 Mei yang lalu, sekaligus mencipta sejarah pasangan bapa dan anak yang bergelar juara beregu di WWE. Jadi itu dia cerita tentang perjalanan karier Rey Mysterio dari awal hinggalah ke hari ini. Kini saya nak mengajak anda semua untuk membedah beberapa fakta menarik tentang penggusti bertopeng ini yang mungkin anda tak berapa tahu. Rey Mysterio pernah menyatakan yang beliau tidak berhasrat untuk kembali semula ke WWE setelah enggan memperbaharui kontraknya pada tahun 2015. Namun segalanya berubah apabila anaknya Dominic kelihatan begitu bersungguh-sungguh untuk mengikuti jejak ayahnya untuk bergelar seorang bintang di WWE. Justru, Mysterio telah mengubah niatnya dengan ingin membina satu lagi pusingan kejayaan di WWE dengan harapan ia juga akan membuka satu peluang kepada Dominic untuk diberikan tempat sebagai pelatih di WWE Performance Center. Nyata yang walaupun nampak macam pakai kabel, tapi pihak WWE yakin dengan kemampuan Dominic untuk bergelar seorang bintang WWE dan ternyata Dom semakin meningkat prestasinya dari semasa ke semasa. Cuma agak jauh lagi lah kalau nak dibandingkan dengan ayahnya, walaupun ayahnya itu lebih rendah daripada dirinya. Satu perkara menarik tentang Rey Mysterio adalah ring gear-nya yang mempunyai pelbagai corak dan tema, terutama ketika beraksi di WrestleMania. Dapat kita lihat satu ketika Rey menjadi Daredevil, jadi Joker dan sebagainya. Dikatakan Rey sendiri telah mengeluarkan wangnya untuk penghasilan gear dan topeng istimewa ini yang biasanya diinspirasikan daripada watak adiwira dan penjahat dalam komik. Ia merupakan projek peribadi Rey sendiri yang tak berapa yakin dengan bahagian prop WWE untuk menghasilkan kostum yang diingininya. Rey Mysterio juga merupakan seorang bintang legenda yang mempunyai reputasi yang baik di belakang tabir. Hampir kesemua bintang gusti yang pernah bekerja dengannya telah meletakkan nama Rey sebagai lawan kegemaran mereka, juga sebagai individu yang amat disenangi ketika di luar gelanggang. Rey juga mempunyai hubungan yang akrab dengan beberapa bintang hebat lain seperti Edge, Chris Jericho, Batista dan juga Kurt Angle. Malah CM Punk juga pernah menyatakan yang ingin beraksi dalam gelanggang dengan Rey Mysterio sekiranya kembali bergusti pada satu hari nanti. Dan bercakap tentang Chris Jericho, beliau menyangkakan yang Rey adalah remaja bawah umur ketika pertama kali berjumpa Rey di sebuah acara di Mexico pada awal tahun 90-an dulu. Dengan fizikal Rey yang kecil dan wajahnya yang macam budak sekolah jika tak bertopeng, ramai yang menyangkakan bahawa Rey ni masih belum cukup umur. Menurut Jericho lagi, Rey juga turut berhadapan dengan pelbagai masalah ketika bergusti di WCW dulu apabila ramai yang memintanya untuk menunjukkan kad pengenalan ketika Rey ingin menyewa kereta dan check-in di hotel kerana menyangkanya budak kecil. Tambah masalah apabila nak lepak dengan kawan-kawan di bar setelah habis acara, asyik kena soal je dengan guard. Kesian Mysterio. Jadi itu dia cerita tentang perjalanan karier Rey Mysterio dari awal sehinggalah kini. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita akan berjumpa lagi di sesi bedah gusti yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Buyaka, buyaka.